Memang betul seperti yang kau katakan, Zhao Yang sudah mati tiada bukti. Susah untuk membesarkan siapa yang benar dan siapa yang salah. Apa bukti yang kau ada sekarang? Apa yang kau nak cakap lagi? Saya memang tiada apa-apa untuk dikatakan. Kerana orang yang akan datang berhadapan denganmu. Bukan saya tetapi dia. Zhao Yang menghadap Maharaja. Rakyat jelata menghadap Maharaja. Bangun. Nyawa Zhao Yang tidak patut amat sengaja datang untuk bertemu Permaisuri Wei. Permaisuri Wei, adakah kau baik-baik saja? Kenapa kau tidak mati? I beli balam debas mai bagaimana, mungkin Zhao Yang boleh pergi dengan tenang? Hari ini K, istana adalah untuk menuntut balas lama dengan Permaisuri Wei. Membalas hutang darah. Jayang, apa sebenarnya yang berlaku? Mereka berkata kau mati dirikan wafat dengan tragis. Untungnya langit masih berbelas kasihan, nyawa Zhao Yang tidak patut tamat. Pada hari itu semasa ujian darah untuk pengesahan keluarga. Kau suruh orang menggunakan teknik Qian Kun Shift untuk memusnahkan reputasi saya. Saya juga boleh menggunakan kaedah yang sama untuk menyelamatkan nyawa saya. Permaisuri Wei menghantar pembunuh menyamar sebagai pelayan. Meracuni minuman teh untuk membunuh Saoyang. Saya balas dengan cara yang sama menggunakan teknik Qian Kun Shift sekali lagi. Pembina mengra Zhao Yang telah memenem, te berakan lalu rakan itu menyebabkan dia mentedera. Tetapi ketika saya menyokong Jayang, saya sekera diam-diam menyusuk beg darah yang tersembunyi di dalam pelikan saya. Membiarkan darah keluar di sudut mulut Jayang. Sebenarnya bukan hanya anak kedua yang tahu menggunakan teknik Qian Kun Shift. Chen Gonggong juga sangat mahir dalam teknik ini. Betul tak, Chen Gonggong? Pada hari ujian darah kamu sedang memegang dulang. Chen Gonggong menjadi pengawas. Selepas saya dan Zhao Yang menitis darah, Permaisuri Wei sengaja melaporkan kepada Maharaja. Awan terapung sukar menutupi langit-langit tetap mempunyai kuasa mutlak. Ujian darah kali ini pasti dapat membuktikan siapa sebenarnya pewaris sejati naga dan burung phoenix. Kamu sengaja menarik perhatian senior orang. Membiarkan Chen Gonggong menggunakan badan dan lengan bajunya sebagai halangan. Dengan menggunakan teknik Qian Kun Shift untuk menakar kedudukan dua, mengkak darah. Hasilnya seperti yang kamu harapkan. Tipu daya tanpa disedari oleh sesiapa pun. Kamu memusnahkan nama baik saya sebagai cabang emas, menghapuskan identiti saya sebagai daun. Dan untuk mengelakkan masalah di masa depan, kamu menghantar orang untuk menyerang secara rahsia. Tujuan Yurma adalah merampas harta dan melakukan serangan. Bencana yang tidak disangka-sangka. Pembunuh gagal menyerang kerana ketinggalan waktu. Tuan Yuan memberitahu rancangan ASI. Tuan Yuan tahu tentang pembunuh tersebut. Telah menyamar di Siklu untuk melakukan pembunuhan rahsia. Jadi saya telah memberikan beg darah kepada dulu sebagai langkah berjaga-jaga. Seperti yang dijangkakan, semuanya berjalan seperti yang dirancang. Yunji, kamu tidak mempunyai hubungan dengan keluarga Jen. Mengapa kamu terlibat dalam hal ini? Memberi maklumat. Saya yang meminta bantuan daripada Tuan Yuan. Malam itu saya cuba menyelinap keluar dari istana. Terapi Beard Emu dengan pengawal yang sedang melakukan nasib baik Tuan membantu saya keluar dari kesusahan. Dahulu Tuan pernah membantu Deshan keluar dari kesusahan. Tetapi sekarang Deshan berada di dalam istana. Masalah yang dihadapi bukan lagi boleh diselesaikan dengan wang. Deshan benar-benar tidak mahu Tuan terlibat dalam bahaya. Sila faham. Adakah kamu faham atau tidak? Seorang lelaki yang mulia tahu apa yang harus dilakukan dan apa yang tidak. Dahulu seorang gadis yatim yang lemah adalah takdir yang membawa Yuanji lalu memberikan kunci emas. Malam ini seorang putri dalam kesusahan, saya percaya ini juga takdir. Untuk saya memberikan bantuan melepaskanmu dari kesusahan. Mengetahui ada harimau di gunung, tetapi tetap pergi ke gunung itu. Putri, apa yang perlu dilakukan sila katakan. Maka saya mohon Tuan untuk membantu Deshan. Saya dan Putri Dahan akan bekerjasama dari dalam dan luar. Dan secara rahasia dengan alasan mengangkut kuali gangsa. Sebenarnya menyeludup Putri Jayang. Dan anak kedua Kilyarga Jin K dalam istana untuk menyudi perbuatan Hahat Permaisuri. Kamu membenar orang yang tidak bersalah bertindak sesuka hitai. Meracun dan menikah mengabaikan undang-undang. Berkonspirasi menipu raja. Kamu berdua hamba yang berani. Ingin mengaku atau mahu saya melakukan ujian darah lagi? Untuk membiarkan kamu menunjuan halahmu? Hamba patut mati, patut mati. Raja, tolong maafkan kami. Kami hanya mengikut arahan Permaisuri. Bawa mereka keluar dan pancung. Tolong maafkan kami, ini benar-benar bukan salah kami. Permaisuri yang menyuruh kami. Raja, tolong maafkan kami. Permaisuri yang menyuruh kami. Sekarang dengan semua mata melihat, bagaimana kamu boleh menjelaskan? Ya, saya yang melakukan penipuan. Saya yang bekerjasama dengan Mak Cik Shen memfitnah Zhao Yang. Kamu adalah duri dalam daging saya sangat membencimu. Ingin menghapuskanmu secepat mungkin. Sejak saya masuk istana, saya telah melakukan tugas saya dengan baik. Saya telah berkhidmat kepada Raja dengan sepenuh hati. Raja, adakah kamu pernah melihat saya? Pada masa Kui Tai Fei menguruskan harem. Saya terpaksa berfikir dua kali sebelum bercakap. Ketika dia meninggalkan istana, saya fikir saya akan mendapat peluang.
Saya benar-benar fikir saya akan mendapat peluang. Tetapi Maharaja, kamu hanya sayang pada Zhaoyang. Kamu lebih suka bermain catur dan makan tangyuan bersama daripada datang ke istana Ziyun saya. Mengapa saya harus tidur sendirian setiap malam? Rupa-rupanya kamu cemburu. Saya masih ingat banyak perkara. Saya ingat malam saya melahirkan. Saya lemah dan sukar melahirkan, nyawa dalam bahaya. Tetapi Maharaja untuk menjemputnya. Kamu meninggalkan saya. Saya ingat saya sakit dan terlantar selama setengah bulan. Maharaja, adakah kamu datang melawat saya? Saya ingat setiap kali ada Zhaoyang. Rasa tidak puas hati saya hanya bertambah, tidak pernah berkurang. Jadi kamu berulang kali cuba membahayakan Zhaoyang? Pembunuh di taman Diraja Wang Jiadong secara zahirnya datang untuk membunuh saya. Sebenarnya saya yang suruh untuk membunuhnya. Tetapi kamu sangat menyakitkan hati saya. Kamu tidak dapat mencari pembunuh. Lalu kamu cari seorang Kasim untuk menipu saya. Untuk menanggung kesalahan? Kamu benar-benar digel. Kamu yang memaksa saya, kamu yang mencari maut. Kamu yang tidak melepaskan saya. Kamu yang suruh Yinping menyiasat pembunuh. Menyiasat Qingqing Sisiti ke Bukit Langping. Kamu yang memaksa saya menggunakan Hela Puteri palsu untuk melawan kamu. Saya tahu saya bersalah besar. Saya tahu Maharaja tidak akan melepaskan saya. Maharaja, kamu akan menghukum mati saya, bukan? Saya tidak akan mati begitu sahaja. Saya tidak akan mati begitu sahaja walaupun saya mati. Saya mahu kamu mati bersama saya mahu kamu menemani saya. Jemputan lindungi Maharaja jemputan. Cepat masuk dan lindungi Maharaja jemputan. Kamu berani? Saya adalah ketua harem, saya adalah Permaisuri Wei. Zhaoyang. Maharaja? Saya yang bodoh diperdaya oleh Permaisuri Hahat. Menyebabkan Zhaoyang difitnah dan diturunkan pangkat. Kamu banyak menderita. Kesengsaraan kecil hanyalah latihan. Yang paling berharga adalah Asi yang sanggup menghadapi bahaya. Berani tampil dan menunjuk jahat tanpa ragu-ragu. Said tidak melekat pada kemewahan, sangat jarang. Menjadi rakyat biasa tidak mengapa. Yang penting adalah hati nurani yang bersih dan tenang. Said memang sangat lapang dada. Pada akhirnya kalianlah ayah dan anak yang sebenarnya. Aku telah meminjam kalian untuk sementara waktu. Aku sudah sangat gembira aku memasak tangyuan 5 warna. Bagaimana bisa menandingi tangyuan asli yang dimasak oleh putri ketiga? Melihat kalian ayah dan anak bersatu kembali. Aku sangat senang untuk kalian. Beritahu Kaisar Tuan Yuan telah tiba. Rakyat jelata Yuan, Jie menghadap Kaisar. Menghadap putri ketiga tidak perlu berterima kasih, silakan duduk. Terima kasih Kaisar. Tuan Yuan, bagaimana keadaan luka Anda? Hanya luka ringan, terima kasih atas perhatian putri. Kali ini putra mahkota, bisa dibersihkan namanya selain Said. Tuan Yuan juga patut mendapat pujian. Saya akan menghadiahkan kalian masing-masing 10.000 til emas. Terima kasih Kaisar atas hadiahnya. Hanya saja rakyat jelata ini bersedia menukar emas dengan beras. Untuk disumbangkan kepada rakyat Tang. Saya juga memiliki niat yang sama, mohon Kaisar mengizinkan. Baik, jarang sekali kalian memiliki hati yang baik seperti Bodhisattva. Tidak menginginkan kemewahan, saya akan menukar emas dengan beras. Untuk disumbangkan kepada rakyat jelata. Terima kasih Kaisar. Said, kamu tidak memiliki orang tua. Meskipun kamu tidak memiliki hubungan darah dengan saya. Tapi saya sudah menganggapmu sebagai anak kandung. Kamu akan tinggal di istana mulai sekarang. Terima kasih Kaisar atas kasih sayangnya. Hanya saja di istana ada begitu banyak aturan dan protokol. Said benar-benar tidak terbiasa. Tapi mulai sekarang. Ayah tidak perlu khawatir. Zhaoyang akan tinggal bersama Asi di kediaman putri. Dan saling memperlakukan seperti saudara. Baik, dengan Zhaoyang merawat Said, saya akan tenang.
Saya tahu persaingan di istana, sering terjadi kali ini masuk istana. Akhirnya mengerti rasa sebenarnya dari gelombang dan awan yang misterius. Apa sebenarnya arti dari gelombang dan awan yang misterius? Arti dari gelombang dan awan yang misterius adalah, dunia ini seperti gelombang dan awan. Tidak bisa disentuh dengan berbagai bentuk. Oh begitu, saya kurang membaca buku puisi. Tuan Yuan jangan menertawakan saya. Said, kenapa kamu berkata begitu? Kamu memiliki semangat yang tinggi. Julur menghormati, orang tua sekarang menggembok kebenaran. Karakter seperti ini sangat sulit ditemukan di dunia. Said hanya seorang gadis desa. Tuan Yuan, kamu terlalu memuji. Dihatai orang lain. Kamu mungkin seorang gadis kampung. Tapi di hati aku kamu sangat berharga seperti permata. Hari ini kita bertemu kembali. Harap hubungan kita ini dapat berkekalan. Yuan gongzi aku. Yuan Ji tahu ini terburu-buru tapi aku ingin terus terang. Kerana aku nampak Said bersikap jujur. Aku pun tidak boleh menyembunyikan apa-apa. Harap Said tidak ambil hati. Untuk jualan amal nanti banyak lagi yang perlu disiapkan. Entah Said berminat untuk bantu merancang? Membantu mangsa bencana sangat bermakna. Cuma aku tak tahu apa yang boleh dibantu. Mengira item untuk jualan amal. Putri tiba. Salam hormat kepada putri. Tidak perlu, di rumah Jen aku isteri kedua. Selanjutnya putri tiba tapi tidak perlu bersalam. Terima kasih putri. Kenapa tak nampak nenek dan abang? Mari duduk dulu. Mak mertua tahu kamu selamat kembali. Mesti ajak dua Fu beli sepasang kilin untuk rumah. Hidup ini penuh perubahan, putri jadi rakyat biasa. Rakyat biasa kembali jadi putri. Seperti mimpi di siang hari. Naik turun dalam cerita ini memang pening kepala. Yang penting susah dah lepas, akhirnya gembira. Bukan dua perkara baik saja. Imping tak perlu lagi jadi pengawal peribadi. Cepat kahwin dengan keluarga Ding. Dan Asi akan tinggal di istana putri. Sama seperti Imping jadi adik baik aku. Sebenarnya kejayaan Balu kedua ini. Asi banyak berjasa hari itu di istana. Aku nampak ACI kembalikan jambak panjang kepada adik Kadaga. Aku sangka dia kejam. Rupa-rupanya ini strategi pura-pura. Untuk mendapatkan kepercayaan, Permaisuri Wei terpaksa berpisah dengan keluarga Jen. Maaf adik ketiga, kamu tak marah kan? Tidak, mana mungkin? Ya mana mungkin, hati sudah mati. Mana ada lagi perasaan. Sekarang semua sudah reda. Adik sepupu bukankah patut menyempurnakan perkara baik? Sudah tentu patut. Apa lagi yang ditunggu? Cepatlah minta. Mari minta cepatlah.